daripada keturunan Nabi Yaqub alaihissalam. Walhasil itu antara kenabian dan kepemimpinan yang menguasai kekuasaan kerajaan Bani Israel semua berketurunan daripada Nabi Yaqub alaihissalam. Salah seorang daripada keturunan Nabi Yaqub banyak yang dilantik menjadi nabi, seorang yang lagi banyak yang menjadi pemimpin. Pun pada akhirnya bergaduh satu dengan yang lain antara kenabian dan juga kepemimpinan. Inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika. Qala anna yakunu mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yuta sa'atan min al mal. Qala inna Allah istafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Mereka datang kepada Nabi, ya Nabi, macam mana kita dah kalah berkali-kali. Minta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya pilihkan untuk kami seorang untuk menjadi raja, untuk menjadi pemimpin, untuk menjadi penguasa. Pada waktu itu yang memegang tampuk kekuasaan bukan Nabi. Nabi hanya yang Bani Israel itu hanya yang membawa wahyu, menyampaikan wahyu, bukan sebagai pemimpin. Yang pemimpin mesti daripada keturunan satu lagi. Maka dia datang kepada Nabi itu, minta kepada Allah supaya pilihkan pemimpin. Nabi itu berdoa kepada Allah. Kata Allah Subhanahu wa taala, jadikan Talut sebagai pemimpin. Talut keturunan daripada Nabi Yaqub, yang lainnya itu lain yang memimpin kekuasaan. Atau lainnya mengatakan tak boleh, dia miskin. Macam mana dia boleh menjadi pemimpin kepada kita? Kita lebih kaya, kita lebih mampu. Minta kepada Allah dipilihkan pemimpin. Allah dah pilihkan pemimpin, dia tak nak. Pasal apa? Pasal miskin, tak banyak duit. Kata Allah, Allah yang memilih dia untuk dijadikan oleh Allah sebagai pemimpin, diberikan oleh Allah dua bekal. Badannya besar, kuat, dan juga ilmu. Seorang pemimpin mesti dua ini ada. Tak mesti badan besar maunya kuat nak bergusti. Tak, sihatlah maksudnya tidak cacat dan sebagainya. Dan yang kedua adalah ilmu. Baru dia boleh mentadbir. Okey, falhasil kisahnya panjanglah berkenaan dengan Talut dan juga Jalut. Falhasil adalah Nabi Muhammad keturunan daripada Ismail, dan Nabi Ismail adalah orang yang dicalonkan untuk disembelih yang pada akhirnya digantikan oleh Allah dengan kambing yang besar. Yang kedua, keturunan Nabi Muhammad yang akan disembelih adalah ayahnya sendiri yang bernama Abdullah. Abu Abdul Muttalib, datuk Nabi ini, pernah bernazar. Dia lama tak punya zuriyah laki-laki. Kemudian dia bernazar kepada Allah, kalau Allah bagi aku zuriyah laki-laki dan ada 10 orang, aku akan sembelih 1 orang daripada 10 orang itu. Setelah nazarnya itu lahir anak laki-laki terus sampai 10 orang. Maka ingat kepada nazarnya untuk dia sembelih salah seorang daripada 10 orang itu. Anak bungsu Abdul Muttalib adalah Abdullah. Yang lain dah dewasa, dah besar-besar. Bahkan sebahagian daripada mereka sudah membantu kepada Abdul Muttalib. Maka Abdul Muttalib pada waktu mengundi keluar nama Abdullah. Abdul Muttalib ini adalah amat cinta kepada Abdullah. Tapi pada masa yang sama, dia tak boleh nak mengingkari kepada nazarnya itu. Maka ketika dibawa Abdullah untuk disembelih, bukan hanya Abdul Muttalib saja yang banyak yang mempunyai kasih sayang kepada Abdullah. Bangsa Quraisy atau Bani Hashim secara khasnya amat suka kepada Abdullah. Entah apa yang Allah berikan kepada mereka sehingga mereka itu boleh memberikan perasaan lebih kepada Abdullah ini dan menghalang kepada Abdul Muttalib untuk menyembelih kepada Abdullah. Karena yang di dalam sulbinya ada orang yang dikasihi di situ sehingga dia kena kepada ayahnya pun juga. Bukan yang dalam sulbi saja yang dikasihi. Tapi ayah kepada yang ada dalam sulbinya pun dikasihi juga. Dia macam berkaitlah. Faham tu? Walihada gal orang-orang bangsa Arab pada waktu itu berpakat
kita pergi ke qafah. Qafah ini dia macam apa itu? Macam dukun. Tahu dukun? Bomoh. Macam mana sekarang dah bernazar nak sembelih, tapi macam mana nak macam kafarah lah kalau orang buat sumpah kemudian dia tak boleh tunaikan sumpahnya. Apa nak buat? Dalam kita ada apa itu? Membebaskan hamba sahaya, atau berpuasa, ataupun memberi makan kepada orang miskin. Dia pun macam mana nak langgar itu nazarnya. Maka diberitahukan, karena pada waktu itu belum ada syariat. Diberitahukan, okey, timbang atau undi antara anak kamu Abdullah dengan onta. Kalau setiap kali diundi itu keluar onta, keluar anak kamu, tambahkan lagi onta. Sampai yang keluar daripada hasil undian itu adalah onta. Maka diundi, keluar anaknya. Diundi, tambah lagi onta, keluar anaknya. Sampai 100 onta. Maka pada waktu itu, dah 100 onta. Kemudian diundi lagi, keluar onta. Diundi lagi sampai 3 kali keluar onta, barulah maknanya hasil daripada undian itu memihak kepada 100 onta. Disembelih 100 onta dibagikan kepada orang-orang di Mekah pada waktu itu, dan tidak jadi Abdullah disembelih oleh Abdul Muttalib. Abdullah sudah mulai membesar. Kemudian Abdullah tiba waktu bagi Abdul Muttalib untuk mencarikan calon istri untuk anaknya yang bernama Abdullah. Maka pada waktu itu Abdullah ini mempunyai kecerahan kepada wajahnya sehingga menjadi idaman kepada kaum wanita yang ada pada waktu itu. Kecerahan kepada wajah ini bukan hanya nampak melalui handsome sahaja, tetapi melalui daripada cahaya yang orang-orang tertentu dapat mengenali di sebalik rahasia wajah Abdullah, ayah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga seorang Yahudi bernama perempuan dia mengatakan kepada Abdullah dalam perjalanannya bersama dengan ayahnya Abdul Muttalib untuk meminang kepada Siti Aminah. Dalam perjalanannya itu Abdul Muttalib ketika menunaikan hajatnya dan Abdullah sedang berjalan pada waktu itu, seorang wanita Yahudiyah memanggil kepada Abdullah, "Ya Abdullah, tidakkah kamu mahu datang ke tempat aku dan engkau bersendirian dengan aku? Selepas itu kamu teruskan perjalanan kamu kemana saja kamu akan pergi." Yang ini maksudnya diajak untuk berzina. Abdullah, ayah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengatakan dengan untayan syairnya menjawab kepada wanita itu, "Ammal haram fal mamatu dunahu." Adapun benda haram yang kamu mau untuk kamu buat kepada aku lebih rela mati berbandingkan buat apa yang kamu nak itu. Abdullah pada waktu itu kata, "Ammal haram." Perzinaan pada waktu itu adalah perkara yang biasa. Rumah-rumah pelacuran ada di mana-mana pada waktu itu. Dan bukan arak, minum khamar, berzina, perkara yang sama sekali tak ada apa-apa benda yang bercanggah. Yakni perkara yang lumrah pada zaman itu. Macam mana Abdullah mengatakan ammal haram fal mamatu dunahu, lebih rela mati berbandingkan untuk berzina dengan perempuan itu. Didikannya daripada awal tahu mana halal mana haram. Masih ada setengah keluarga itu yang menjaga ke-original atau keaslian agama warisan Nabi Ismail alaihissalam yang bertapak di kota Mekah pada waktu itu. Sebahagian orang masih menjaga bahwasanya hukum membunuh kepada anak perempuan perkara yang bercanggah dengan fitrah bahkan dengan agama, sehingga mereka tidak membunuh kepada anak-anak perempuan mereka, tapi segelintir sahaja. Tapi yang banyak mereka ada anak perempuan terus perzinaan benda yang biasa. Khamar, arak, macam minum air, minum kopi. Tak ada benda yang salah pun pada waktu itu. Kenapa Abdullah kata ammal haram fal mamatu dunahu? Aku lebih rela mati berbandingkan buat benda yang haram. Dia tahu benda itu haram. Zina itu haram dalam agama samawi saja, dalam agama yang turun daripada langit.
menunjukkan kalau begitu Abdullah ayah Nabi ini tahu tentang ajaran yang telah dibawa oleh Allah, dibawa oleh Nabi Ismail yang merupakan wahyu dari Allah. Seorang yang mukmin, seorang yang beriman kepada Allah, seorang yang tahu halal dan haram, sehingga dia tak nak buat. Oleh sebab itu Nabi bersabda, kharajtu min nikahin la min sifah. Saya ini dilahirkan melalui nikah, bukan sifah. Sifah itu zina. Nikah itu nikah yang halal. Ada akad, ada ijab kabul, ada wali, ada saksi, ada mahar. Walaupun ayahanda Nabi ketika menikah, tak ada Nabi pun pada waktu itu. Tak ada risalah pun pada waktu itu. Tapi akad yang digunakan pakai adalah peninggalan-peninggalan daripada risalah warisan Nabi Ismail alaihissalam. Maka di dalam hal ini Nabi bersabda, saya dilahirkan daripada nikah, bukan daripada zina. Artinya ayah dan ibunya itu menikah mengikut syariat yang dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak mengikut kepada syariat dibenarkan, maka bukan nikah namanya, tapi sifah, yakni zina. Walaupun pada waktu itu memanglah tidak dikatakan mereka pasal tak ada syariat pada waktu itu, tak dikatakan mereka yang lahir daripada pernikahan yang seperti itu dikatakan anak zina, karena tak ada syariat pada waktu itu. Tapi Nabi declare, kalau pernikahan yang dilangsungkan oleh ayahku dan ibuku adalah nikah, bukan sifah. Bermakna mereka adalah menikah mengikut aturan syariat yang benar, bukan daripada ajaran yang tidak benar. Maka di dalam hal ini, perbincangan berkenaan dengan status ibu bapa Nabi SAW adalah daripada apa yang saya sebutkan, kata-kata Abdullah sendiri, pemberitahuan daripada Nabi sendiri, memberikan satu isyarat kalau kedua ibu bapanya adalah seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Suyuti ada menuliskan tentang beberapa risalah kecil tentang status ibu bapa Nabi SAW, yang memberitahukan dalam risalah itu kalau kedua ibu bapa baginda Rasulullah adalah orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun di sana terdapat beberapa dalil atau hadis yang memberitahukan kalau ayah Nabi berada di neraka umpamanya. Memang ada beberapa riwayat yang cenderung untuk menyampaikan demikian. Seorang datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, di mana ayah saya? Nabi bersabda, ayah kamu dan ayah saya berada di neraka. Tayyib. Daripada hadis tadi yang saya katakan, menunjukkan bahwasanya ayahanda Nabi SAW adalah seorang yang tak mau zina yang haram, dia tak buat. Takkan syirik yang besar dia akan buat. Menyekutukan Allah dengan berhala, kalau maknanya tidak beriman kepada Allah, ayah Nabi Muhammad SAW, zina tak dibuat, tapi syirik dibuat. Yakni dosa kecil tak dibuat, dosa besar dibuat. Mana lagi kena pilih? Kita kena buat dosa kecil, tapi tinggalkan dosa besar. Atau kita tinggalkan dosa kecil, kita buat dosa besar. Memanglah kalau ikut sepatutnya, dua-dua kena tinggalkan. Tapi manakah lebih ringan daripada orang berbuat dosa besar? Tinggalkan dosa kecil, atau dia buat dosa kecil, tinggalkan dosa besar. Ikut logiknya adalah dibuat dosa kecil, tinggalkan dosa besar. Ini ayah Nabi SAW haram kepada zina yang haram dia tak buat. Menyekutukan Allah SWT dia buat. Haram yang kecil saja dia tak buat, apatah lagi yang besar. Ini ikut hukum logik. Okey, tak apa. Kita tak terima hukum logik pasal ada dua hadis. Marhaba, kita ada dua hadis. Kita datangkan satu dalil Al-Quranul Karim. Saya ingin mengingatkan di sini supaya kita berhati-hati di dalam memahami
nas-nas yang suci dan menjadi sumber hukum untuk tidak kita menghantam satu dalil dengan dalil yang lain. Sehingga dengan begitu kita adu antara dalil hadis dengan hadis atau Quran dengan hadis. Sementara Quran kalamullah, hadis kalamun Nabi. Kita nak hantam dua-dua. Hadis ini mengatakan begini, hadis ini mengatakan begini. Yang kita perjuangkan sekarang ini, kita nak hantam hadis dengan hadis, kalam Nabi dengan kalam Nabi, kalam Allah dengan kalamun Nabi. Kata Imam Malik mengatakan, laisa minas sunnah an tadribas sunnati bis sunnah, walakin an tukhbira biha. Bukan bagian daripada adab sunnah Nabi untuk kita menghantam hadis dengan hadis, sunnah dengan sunnah. Kita berhujakan dengan dalil. Hadis Nabi mengatakan demikian. Ya, hadis yang lain mengatakan demikian. Tapi hadis yang lain mengatakan demikian. So kita hantam jadi rojak hadis Nabi SAW. Faham tu? Walakin an tukhbira biha. Tapi tugas kita itu memberitahukan isi kandungan nas, baik itu Quran atau hadis. Bukan nak memperlekehkan satu hadis dengan hadis yang lain yang zahirnya adalah bertentangan, atau Quran dengan hadis yang zahirnya bertentangan. Tapi ingin memberitahukan dan mencari jalan keluar. Bukan nak membatalkan atau menolak ataupun mengingkari kepada kesahihan nas yang ada. Di dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. Kami Allah tidak akan mengadab sesetengah kaum sehingga kami Allah mengutus di tengah kaum itu seorang Rasul. Penafian adab hukuman kepada segelintir masyarakat yang tak diutus di tengah-tengah masyarakat itu Nabi, maka dalam hal ini mereka tidak akan dipertanggungjawabkan oleh Allah akan keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala, sebab Allah tidak mengutus seorang nabi memberitahukan kepada mereka. Memang tak dinafikan pelbagai ahli kalam memberitahukan bahwasanya kita ini boleh kenal kepada Allah walaupun tak ada nabi. Nabi itu menguatkan kita untuk kenal kepada Allah dan juga untuk mengajarkan kepada kita macam mana beribadah kepada Allah. Tapi untuk kenal akan kewujudan Allah, akal fikiran manusia itu bertafakkur tentang kewujudan Allah Subhanahu wa taala adalah sudah boleh. Ini mengikut pandangan Mu'tazilah. Tapi dalam pandangan Imam Abu Hasan Asy'ari tak boleh. Allah mesti dikenal melalui kenabian. Al-Imam Al-Zamakhsyari, imam kepada Al-Imam seluruh Mu'tazilah. Dia adalah seorang Mu'tazilah, Al-Imam Al-Zamakhsyari. Seorang ahli tafsir yang menafsirkan Al-Quran, yang begitu hebat isi kandungan tafsirannya dan menjadi rujukan khususnya kepada pakar-pakar bahasa Arab. Dalam tafsir Al-Quranul Karim mesti merujuk kepada tafsir Al-Kasyaf. Dia satu ketika berjalan dengan dengan dia punya ramai anak muridnya. Di perjalanan kemudian Imam Zamakhsyari dia haus, dia suruh anak muridnya singgah pergi ke kemah untuk minta air. Maka didapati dalam kemah itu seorang tua. Kata anak muridnya, "Ya amatallah, wahai hamba Allah, guru saya haus dan mohon tuan untuk perempuan itu untuk memberikan minuman." Maka kata perempuan itu mengatakan, tak ada minuman yang cukup untuk diberikan kecuali yang kami perlukan sahaja untuk kami dan ahli keluarga kami. Kemudian anak murid itu tak puas hati, kamu tak tahu kok siapa yang minta minum kepada kamu? Nasib baik ada orang sebesar sehebat dia datang ke tempat kamu ini diziarahi. Kata orang tua itu mengatakan, siapa itu? Gal hadza Imam Zamakhsyari yang boleh membuktikan akan kewujudan Allah dengan 1000 dalil. Kata orang tua itu mengatakan, takkan Allah nak dibuktikan wujud dengan 1000 dalil? Saya ini kalau berjalan di padang pasir, maaf cakap, kalau terjumpa kotoran keledai, saya akan kata sebentar tadi ada keledai lalu di sini. Dari apa? Daripada kotoran keledai. Kalau saya tengok bekas pijakan kaki onta, saya akan tahu kalau tadi ada onta yang lalu di sini melalui pijakan tanda kaki onta.
yakni kena dengan keledai melalui, maaf cakap, kotorannya, onta pun daripada tapak kakinya. Takkan dengan adanya ciptaan makhluk sehebat ini orang masih nak membuktikan Allah dengan 1000 dalil lagi? Sudah jelas sangat akan kewujudan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata-kata orang tua itu didengar oleh Al-Imam Zamakhsyari. Dia kata, alaina bi'imanil ajawiz. Lebih baik kita punya iman ini macam ibu tua itu. Simple saja, tak perlu nak 1000 dalil perlu wujudkan nak buktikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada simple dengan bukti contoh yang ikut dia punya ilmu, tapi logik, maksud di akal. Alhasil adalah terlepas daripada nak kenal kepada Allah itu dengan akal ataupun dengan kenabian, itu pembahasan daripada ahli tauhid. Tapi dalam mazhab Imam Abu Hasan Asy'ari adalah mesti dikenal melalui kenabian. Berpegang kepada pandangan itu, kembali kepada ayat yang saya bacakan sebentar tadi, kami Allah tidak akan mengadab setengah kaum kecuali kami utus di tengah kaum itu seorang Rasul. Ayah Nabi ini lahir dan wafat sebelum Nabi lahir. yakni lahirnya belum ada Nabi, wafatnya pun Nabi masih berada dalam kandungan ibunya beberapa bulan. Yakni tak jumpa pun dengan Nabi SAW. Ibunya pun meninggal dunia sementara Nabi dalam usia 6 tahun. Belum pun juga ada kenabian. Bukankah keadaan seperti itu lebih sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala, kami tidak akan mengazab setengah kaum sehingga kami utus di tengah kaum itu seorang rasul. Daripada kepelbagaian hadis yang saya sebutkan dan ayat yang saya bacakan, yang zahirnya ada satu kontradiksi antara hadis Nabi dengan ayat Al-Quranul Karim. Sebagai orang yang hidup di zaman 14 abad setelah Nabi Muhammad SAW, yang kita disuruh untuk menghormati kepada Nabi dan ahli keluarga Nabi, kurang-kurang kalau kita tak dapat untuk nak mengatakan ayah dan ibu Nabi itu seorang yang beriman kepada Allah dengan dalil Quran dan dalil hadis pengakuan daripada Nabi tadi, kurang-kurang kita no comment. Tidak melebihi daripada had. Tak, ini Nabi kata sendiri ayah ibunya di neraka. Agaknya lah ibu bapa kita itu, insyaAllah ibu bapa kita semuanya baik, alhamdulillah, salihin salihat. Kalau ada ibu bapa daripada kita yang punya sifat tidak baik, adakah kita ini atau sahabat karib kita mengatakan, bapak kamu begitulah, bapak kamu beginilah? Apa agaknya perasaan anak itu walaupun memang benar keadaan ibu bapanya macam tu? Perasaan anak sebagai anak kepada ibu bapa yang ada masalah, anak itu menanggung sakit hati, susah hati, ataupun tersinggung. Kalau kita kata ibu bapa Nabi neraka, agaknya kalau Rasulullah ada depan kita, berani kita cakap macam tu? Ya Rasulullah, waliyadzubillah, siapa yang berani nak bercakap dengan Nabi SAW macam tu? Nak berpandangan seperti itu, bayangkan Nabi ada di hadapan dia. Beranikah kita berkata begitu kepada Rasulullah SAW? Dan baginda Rasulullah ketika didatangi oleh Ikrimah bin Abi Jahal ini. Abu Jahal, siapa yang tak kenal kepada Abu Jahal? Ikrimah ketika tahun ke-6 Nabi masuk ke kota Mekah, nak buka kota Mekah, nak bebaskan kota Mekah daripada cengkeraman orang-orang kafir Quraisy, Ikrimah, anak Abu Jahal dah lari karena takut dibunuh oleh Nabi SAW. Datang salah seorang sahabat kepada Nabi, ya Rasulullah, Ikrimah dah lari dan akan menyeberangi lautan, menaiki perahu karena takut dia dibunuh oleh kamu sebab namanya masuk dalam list untuk boleh dibunuh. Maka kata sahabat itu, kalau tidak silap saya, Sayyidina Uthman bin Affan yang menjadi pemberi syafaat atau orang tengah yang memberikan jaminan supaya tidak dibunuh. Kata Nabi SAW, okey, tak apa. Maknanya diizinkan untuk tidak dibunuh. Kata Uthman bin Affan, kalau begitu apa buktinya?
yang meyakinkan Ikrimah kalau dia tidak lagi masuk dalam list untuk dibunuh. Gali ambil serban Nabi diserahkan kepada Uthman bin Affan supaya diberikan kepada Ikrimah bin Abi Jahal sebagai jaminan daripada Rasulullah kalau untuk tidak dibunuh. Maka dikejar, diberitahukan ini jaminannya. Setelah mendapat jaminan, Ikrimah bin Abi Jahal kembali ke kota Mekah. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan datang kepada kamu Ikrimah bin Abi Jahal dalam keadaan dia punya sifat kecenderungan kepada Islam. Hati-hati, jangan kamu maki ayahnya. Sehingga kamu memaki kepada ayah Ikrimah bin Abi Jahal, dia akan terluka perasaannya. Ayahnya siapa? Ikrimah. Siapa ayahnya? Abu Jahal, yang bagi gelar nama Abu Jahal Nabi sendiri. Kenapa Nabi larang memaki? Bapak kamu itu yang memusuhi kepada Rasulullah. Bapak kamu itu Fir'aun, lebih teruk daripada Fir'aunnya Musa alaihissalam. Walaupun itu benar, kenyataannya begitu. Nabi larang as-sahabah untuk berkata demikian. Dilarang untuk memaki kepada ayahnya Ikrimah, walaupun memang dia orang yang teruk. Pasal apa? Nak jaga perasaan hati Ikrimah. Nabi suruh jaga perasaan Ikrimah bin Abi Jahal untuk tidak memaki kepada ayahnya. Takkan kita nak jaga hati Ikrimah, kita tak jaga perasaan Nabi Muhammad SAW. Mana lebih utama untuk dijaga? Ikrimah wala Rasulullah? Tak pakai Quran, tak pakai hadis dah. Jom kita pakai perasaan saja. Apa untungnya kita nak bagi tahu ayah dan ibu Nabi neraka tu? Faham tom? Idan menyikapi tentang status ibu bapa Nabi SAW, melihat daripada segi dalil-dalilnya memang ada kontradiksi satu dengan yang lain. Tapi kita ingin lebih melihat kepada pandangan adab, menjaga perasaan dan hati orang lain. Yang perkara ini adalah disuruh oleh Nabi, sebentar seperti kisah Ikrimah bin Abi Jahal. Alangkah lebih wajibnya kita untuk menjaga perasaan dan hati Nabi Muhammad SAW untuk tidak mengatakan ayahnya dan ibunya dengan kata-kata yang tidak baik yang boleh menyentuh kepada perasaan dan hati Nabi Muhammad SAW. Faham tom? Ada berkenaan dengan status kedua ibu bapa Nabi SAW. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Ini baru Abdullah ya. Nanti kita bahas Abdul Muttalib. Saya ingat tak perlu bahas panjang lebar dah. Walhasil ayahnya Abdullah, datuknya Abdul Muttalib, ayah Abdul Muttalib Hashim, ayah kepada Hashim Abdi Manaf, ibunya Aminah Az-Zuhriyah, yang menyusui adalah Halimatus Sa'diyah. InsyaAllah pada kelas yang akan datang kita akan berbahaskan siapa itu Aminah dan siapa itu Halimatus Sa'diyah, di mana kelahiran Nabi, di mana wafatnya Nabi, kenapa Madinah diberi nama Madinah, kenapa diberi nama Tabah atau Taibah. Kita akan bahas insyaAllah pada kelas yang akan datang. Wallahu ta'ala a'lam. Ada pertanyaan banyak? Gerak ya Allah. Kotak soalan. Kenapa kena buat baik dan menghormati kawan ibu bapa yang telah meninggal? Kenapa? Kenapa kena buat baik pada kawan ibu bapa yang untuk perbuatan baik kepada kawan ibu bapa sebagai tanda kita ingat dan bakti kepada ibu bapa kita, di samping silaturahim kepada kawan ibu bapa kita. Berbuat baik kepada kawan ibu bapa, dua ganjaran minimum. Ganjaran berbuat baik kepada kawan ibu bapa itu sendiri sebagai hubungan baik, dan berbuat dan juga ganjarannya sama dengan kita berbuat baik untuk ibu bapa kita, yang kita diganjar dengan ganjaran birrul walidain, bakti kepada kedua ibu bapa. Bagaimana pula nasib kepada anak luar nikah yang tidak tahu akan nasab keluarganya sendiri? Bagaimana hendak menyambung silaturahim dengan keluarga? Disambung hubungan tali silaturahim anak di luar nikah dengan dinasabkan kepada ibunya. Siapakah kerabat ibu kepada anak di luar nikah, maka menyambung tali silaturahim melalui ibunya sama dengan dia berbakti kepada ibunya itu sendiri. Anak di luar nikah
tak menanggung dosa apa yang dibuat oleh ibu bapanya. Dia anak yang normal, mempunyai kehormatan sebagai manusia biasa, sama semua. Hanya ada beberapa perkara yang dari segi hukum dibezakan dengan anak yang melalui pernikahan, sebab yang namanya nikah ada dia punya dhawabit, dia punya natijah atau hukum-hukum yang terkait melalui nikah, dan juga ada hukum-hukum yang terkait melalui zina, yang satu dengan yang lain berbeza, tanpa membezakan status anak itu baik yang di dalam nikah ataupun di luar nikah. Bagaimana jika orang pernah berzina kemudian insaf dan bertaubat? Adakah perlu dia mengakui pada hakim tentang dosanya dahulu dan mahu dosanya terhapus dengan hukuman dunia dan terlepas dari seksa di neraka? Tak, dia orang berzina itu berdosa kepada Allah, bukan berdosa kepada hakim. Dia kena bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan aib perbuatan mungkar yang dilakukan oleh seseorang seboleh mungkin tak diceritakan kepada orang lain, kecuali bila mana ada hak-hak tuntutan mahkamah yang perlu untuk diceritakan, maka dalam hal ini karena dituntut oleh mahkamah untuk bercerita. Tapi bila mana tak ada kaitan dengan mahkamah, jangan duduk pula kita seronok cerita, semalam aku buat macam ni, semalam aku buat macam tu. Allah tutup dia buat benda mungkar semalam, dia cerita duduk pada orang yang pasal apa? Dia hadir entah konsert, apa itukah konsert yang tak betul itu umpamanya serta. Dia cerita kepada orang lain, Allah tutup dia punya aib, dia duduk cerita kepada orang lain. Kata baginda Rasulullah, semua kullu nasi mu'afa, orang itu terjaga kehormatannya, marwahnya terjaga, illal mujahirun, kecuali orang yang menjahirkan, yakni menzahirkan perbuatan maksiat yang dia buat sendiri tak ada orang tahu, dia cerita kepada orang lain, atau dia terang-terang dia buat kepada orang lain. Ini orang tak punya kehormatan. Apa pandangan Habib untuk kenyataan selawat syifa ada unsur-unsur syirik? Selawat syifa tak ada unsur syirik, ada unsur syifa untuk kesembuhan. Habib, apakah benar orang ramai katakan bahawa Alexander the Great itu Zulkarnain yang disebut di dalam surah Al-Kahfi? Boleh Habib cadangkan kitab yang menceritakan banyak penafsiran tentang siapa itu Zulkarnain, tentang namanya dan juga zamannya. Yang pertama mengatakan namanya Abdullah, ada pula mengatakan Mus'ab, ada pula mengatakan Iskandar al-Yunani, ada pula mengatakan Al-Iskandar al-Maqduni, ada pula mengatakan hidup di zaman Nabi Khidir alaihissalam, ada pula mengatakan hidup di zaman Nabi Ibrahim alaihissalam. So perbezaan itu banyak penafsiran daripada ahli at-tafsir dan juga ahli sejarah. Yang penting nama Dzulqarnain itu yang penting bukan nama Dzulqarnain, tapi tentang kewujudan seorang yang bergelar Dzulqarnain dan apa yang dia sudah buat selama dia hidup sebagaimana diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Jadi saya syurkan jangan risaukan pasal nama ataupun pasal zaman ataupun pasal tempat. Yang penting apa yang Allah ceritakan tentang Dzulqarnain dalam surat Al-Kahfi, itu yang perlu untuk diambil pengajarannya. Kenapa nama kita perlu dinasabkan kepada ayah? Kenapa tidak ibu? Naam, sebetulnya nasab kita adalah melalui dua-dua, melalui ayah dan juga melalui ibu. Bahkan dari segi kaitan nasab seseorang itu lebih kuat kepada ibu, sebab yang melahirkan anak itu adalah ibu karena pertalian darahnya. Tetapi oleh kerana nasab yang ditetapkan itu di dalam Islam nasab yang ditetapkan di dalam Al-Islam sebagai penanggung jawab kepada perkembangan dan pertumbuhan nafkah kepada anak itu adalah kepada ayah bukan kepada ibu, maka untuk menetapkan tanggung jawab ayah di dalam nafkah kepada anak-anaknya, maka anak dinasabkan kepada ayahnya. Kalau nasabkan kepada ibu, nanti ayahnya bukan anak aku ini, macam mana? Kamu saja bagi nafkah kepada dia. Oleh hadza dalam Al-Quran Al-Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'ah wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wal walidatu, ibu itu menyusui kepada anak-anaknya haulain 2 tahun, kamilain sempurna.
Liman arada an yutimma ar-radha'a, bagi siapa yang mahu nak menyempurnakan di dalam menyusui. Kemudian wa 'alal mauludi lahu, maulud yang dilahirkan, lahu untuknya. Yang dilahirkan siapa? Anak. Lahu untuknya, untuknya siapa? Untuknya adalah untuk ayahnya. Artinya wa 'alal mauludi lahu, dan untuk anak yang dinasabkan kepadanya, kepada siapa? Ayahnya. Rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, nafkah dan juga pakaian serta keperluannya. Maka dalam hal ini nasab melalui kepada ayah karena kewajiban nafkah dan juga tuntutan-tuntutan syarak yang lain. Gerak. Adakah Israel atau kaum Yahudi zaman sekarang berasal daripada keturunan Nabi Yaqub dan Nabi Ishaq? Adakah mereka ini yang digelar sebagai Bani Israel di dalam Al-Quran? Bagi Nabi keturunan siapa? Nabi Yaqub, yang Bani Israel yang ada sekarang ini. Tentunya keturunan Nabi Yaqub ada. Tapi nak membuktikan mereka keturunan Nabi Yaqub atau tidak, mungkin ya, mungkin tidak. Berdasarkan dengan bukti yang ada kepada mereka, seperti mana adanya bukti nasab sesiapa di zaman kita sekarang yang menisbahkan nasabnya baik kepada Rasulullah atau kepada para as-sahabah, bukti kebenaran nasab itu adalah akan membuktikan kebenaran dia bernasabkan kepada mereka atau tidak. Jadi, adakah yang sekarang itu mereka keturunan Nabi Yaqub yang ada bukti nasab berketurunan kepada Nabi Yaqub? Ya, keturunan Nabi Yaqub. Yang tak ada bukti, maka kita tak boleh nak mengatakan adakah mereka keturunan atau tidak. Boleh jelaskan siapa Ahlul Bait mengikut Ahlus Sunnah wal Jamaah? Banyak daripada pelbagai aspek. Daripada segi zakat, Ahlul Bait itu keturunan daripada Bani Hashim dan Bani Muttalib mengikut mazhab Imam Syafi'i. Daripada segi Ahlul Bait yang disucikan daripada dosa, iaitu ada 5 ataupun ada berapa? 5 dan tambah lagi 9. Atau tambah lagi berapa? 12. Yang 5 adalah Rasulullah, Sayyidina Ali, Sayyidina Fatimah, Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Kemudian pandangan yang kedua, yang disucikan daripada dosa ditambahkan dengan jumlah bilangan isteri Nabi SAW secara keseluruhan. Ini daripada aspek Ahlul Bait yang dibersihkan oleh Allah daripada dosa. Daripada Ahlul Bait yang bernasabkan kepada Rasulullah, nisbahnya adalah yang keturunan daripada Al-Hasan dan juga keturunan daripada Al-Husain. Itu termasuk daripada Ahlul Bait yang termasuk di dalam doa. Salawat. Ya Allah, sampaikan salawat dan salam kepada Muhammad dan keluarga Nabi Muhammad SAW. Siapakah keluarga Nabi Muhammad? Keturunan daripada Ahsan wal Husain. Pandangan yang kedua adalah keturunan daripada termasuk Bani Hashim yang lebih luas lagi, merangkumi kepada adik-beradik Sayyidina Ali bin Abi Talib dan Abbas dan lain sebagainya. Ada Ahlul Bait daripada 3 aspek. Daripada zakat, daripada disucikan daripada dosa, dan daripada nasab keturunan Nabi Muhammad SAW, dan dari makam doa. Daripada doa termasuk juga ahli keluarga keturunan Nabi Muhammad SAW. Apa hikmah Nabi tidak dikurnia anak laki? Naam, Nabi dapat kurnia anak laki-laki. Ada Qasim, ada Abdullah dan juga ada Ibrahim, tapi tidak berumur panjang. Hikmah yang pertama adalah dikembalikan kepada rahasia Allah sendiri. Kenapa tidak ada zuriyah melalui laki-laki? Bahkan digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala zuriyah Nabi Muhammad melalui anak perempuannya, Siti Fatimah, walaupun di situ ada anak Nabi yang lain ada zuriyahnya seperti Ummu Kalthum atau Ruqayyah atau Zainab, anak perempuan Nabi. Ada anak-anak laki-laki dan juga anak-anak perempuan, tapi diistimewakan oleh Allah untuk Nabi Muhammad supaya keturunannya melalui hanya kepada anak Siti Fatimah, ketika mengatakan kepada Al-Hasan wal Husain, 2 orang ini adalah anak kepada aku.
Maka dengan dikuatkan lagi dengan firman Allah dalam Al-Quranul Karim, dalam ayat Al-Mubahalah, dalam surat Ali Imran. Allah berfirman ketika datang kaum Kristian daripada Najran yang mencabar kepada Nabi SAW tentang status Nabi Isa AS, kata baginda Rasulullah, jom kita keluar, kita minta kepada Allah laknat turun kepada salah seorang yang sesat daripada kita. Ta'alau, kata baginda Rasulullah, ta'alau, jom, datang kamu kembali. Nad'u, kita panggil abna'ana wa abna'akum, anak-anak kami Nabi dan anak-anak kamu. Anak-anak kami siapa di situ waktu itu yang dipanggil oleh Nabi SAW? Anak lakinya tak ada. Abna itu anak laki-laki. Kalau banat, anak perempuan. Itu ayat turun di Madinah. Di Madinah Nabi tak ada anak lelaki pun. Semuanya meninggal ketika di Mekah. Anak lelaki daripada Siti Khadijah. Faham tu? Maka Nabi kami, jom panggil abna dengan plural lagi, anak-anak kami. Faham tu? Maka siapa yang dimaksudkan dalam maksud anak-anak Nabi? Al-Hasan wal-Husain. Itu dalil daripada Quran dan juga daripada hadis Nabi mengatakan dua orang ini anak kepada aku, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka dengan demikian kata Atiyah Saqar, itu salah seorang ulama daripada Mesir, ini adalah merupakan satu khususiyah yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Allahu a'lam. Lagi? Habis dah. Jam berapa sekarang? ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم alhamdulillah rabbil alamin. Saya ingat ini kelas yang terakhir sebab minggu depan dah exam. Saya ikut berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kesuksesan kepada semua yang hadir di sini dan kejayaan dengan result yang amat menggembirakan insyaallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa waffiq liha'il tullab wa talibat بارك لهم في دراستهم ووفقهم بالنجاح والتوفيق منك يا رب العالمين وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة.